Ya betul. Jadi pengurusan alam sekitar sangat penting dan untuk kali ini kita akan berbicara mengenai uh, Kementerian Alam Sekitar dan Air bersama dengan menterinya yang berhormat Datuk Seri Haji Tuan Ibrahim Tuan Man Menteri Alam Sekitar dan Air untuk kali pertama di Selamat Pagi Malaysia. Mungkin uh, apabila bajet 2021 dibentangkan pada uh, beberapa minggu yang lepas satu bajet yang diberikan khusus kepada Kementerian Alam Air Kementerian Alam Sekitar dan Air yeah. uh, pandangan Tuan Haji pandangan Datuk Sri macam mana? Terima kasih, terima kasih. Terima kasih tuan, terima kasih saya juga. Yeah. Uh, kena jemput saya dalam program selamat pagi pagi ni. Memang Memang pagilah. <laughs> Pertama sekali uh, kewujudan uh, kementerian tu sendiri. Kementerian dalam hmm. sekitar daya ini satu kementerian yang baru diwujudkan setelah berlaku perubahan kerajaan. Dia telah mengantar satu isyarat penting lah bahawa kerajaan yang ada hari ini, Kerajaan Perikatan Nasional, melihat sektor dalam sekitar ini sebagai satu sektor yang sangat penting. Hmm. Sehingga daripada satu jabatan dulu, hmm. diangkat sebagai satu kementerian. Yeah. Yang keduanya, uh, kali pertama dalam sejarah, hmm. sektor air diletakkan bersama dengan sektor alam sekitar. Hmm sebenarnya kalau kita lihat dia dua, dua, dua elemen elemen air dengan alam sekitar satu elemen yang memang kena gabung satu kan betul sebab dia saling kait mengait antara semua lain mm -mm. bahkan kalau kita tengok dalam Al-Quran pun Tuhan sebut bahawa dijadikan daripada air itu sumber hidup sumber bagi kehidupan yeah. jadi kalau nak tengok kehidupan alam ke kehidupan alam sekitar sebagainya dia akan balik pada faktor air, air. dan sebagainya baik balik pada soalan tadi bila kementerian diujukan kerajaan dalam bajet baru-baru ini telah memperuntukkan lebih kurang 3.5 5 bilion hmm. uh, bagi uh, sektor hmm. air sektor hmm. alam sekitar dan air satu jumlah yang agak besar yeah. uh, bagi mencapai hasrat besar yang telah disebut oleh pihak kerajaan hmm. saya melihat begini bila-bila kita wujud satu kementerian dan kita dapat peruntukan yang begitu kita telah wujudkan satu jabatan kuasa untuk meneliti tentang perancangan pada peringkat kementerian hmm. kita telah mengadakan satu satu pemukiman merangkai 10 tahun ke hadapan Uh, kementerian mm -hmm. uh, dengan peruntukan yang ada. Mm -hmm. Jadi kita letakkan uh, timeline kita depan 2020 sampai 2030 dan okay. bagi merangka program antaranya ialah uh, pertama sekali kita ada ada 26 inisiatif yang kita buat dalam dalam uh, Kementerian uh -huh. termasuk empat terah utama yang pertama tentang usul-usulan tadbih urus, uh -huh. yang kedua pertumbuhan hijau, yeah. yang tiga kolaborasi strategi uh -huh. dengan pelbagai pihak dan yang keempat ialah keterangkuman sosial. Uh -huh. Kita tahu bahawa kalau elemen alam sekitar ataupun kebersihan sebagainya kita tak boleh tidak melibatkan semua elemen, Betul. semua agensi hmm. eh, bagi menjayakan hasrat ini. Hmm. Dan kita harapkan dengan strategi yang telah kita susun dengan inisiatif yang telah kita bangunkan kita menca berjaya mencapai target yang telah ditetapkan oleh pihak kementerian hmm. kepada... Uh, tanggungjawab bagi memberi ataupun melaksanakan 3.5 bilion yeah. peruntukan yang telah disediakan. Betul 35 bilion satu jumlah yang agak besar dan hmm. itu merupakan antara pelan-pelan yang dirancang oleh KASA hmm. mengikut belanjawan yang diberikan. Tapi apa lagi projek-projek di bawah KASA mengikut belanjawan 2021 ini yang dirancang? Oleh pihak tuan ni kalau 3.5 bilion ni kalau kita lihat 64% ni ialah untuk pembangunan hmm. manakala baki 16% ialah untuk pengurusan nah hmm. baik daripada daripada 84% peruntukan pembangunan maka kita telah membentukkan beberapa perkara yang pertama antara yang besar-besarlah hmm. ya iaitu termasuk juga usaha menangani apa yang disebut tadi 50 juta diperuntukkan untuk menyelesaikan masalah pencemaran sungai. Ah. Uh, kita isu pencemaran sungai ini menjadi isu yang sangat hangat. Ya, sensitif. Oh, ni Syafiq, <laughs> air ada rumah? Ah, Alhamdulillah ada. Ah, uh, ada, Alhamdulillah. Saya buka sang tangki, <laughs> uh, Ah, ready awal. Ready awal. <laughs> Jadi, kita kita lihat uh, masalah masalah bekalan air ini, kita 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 cuba elaboratekan kepada apa punca dia dan bagaimana untuk mengatasi dia. Hmm. Saya tengok di antara isu besar ialah bila sumber air kita tercemar. Hmm dan pergantungan kita pada satu sumber menyebabkan kita hmm. tak ada alternatif. Ah, betul. Jadi pertama sekali kita perlu besarkan reserve margin supaya hmm. dalam tempoh macam uh, yang berlaku ya. bila air tak ada kita ada tangki. Hmm. Bila reserve margin kita tinggi hmm. at least bila waktu kita tak dapat ambil daripada sumber utama hmm. kita kita masih dapat bekalan daripada sumber reserve margin kita yang besar. Betul. Jadi kita perlu tingkatkan. Jadi nak tingkatkan ini kita perlu bina beberapa logi dan sebagainya. Hmm tangki-tangki uh, tambahan. Yang keduanya uh, kementerian merancang untuk membanyakkan uh, taps takungan air pinggiran sungai dulu dipanggil ORS hmm. overable stories. Sekarang kita guna istilah term, terma kita guna ialah taps ha. uh, takungan air pinggiran sungai. Okay. Supaya bila bila sungai utama kita tercemar ha. kerana faktor-faktor macam-macam hmm. kita ada sumber alternatif. Okay. Dalam takungan kita yang boleh mampu kalau boleh menampung sebulan dan pencemaran tak, tak tak lama berlaku hmm. mungkin dalam 2 3 hari tetapi hmm. ya, 2 3 hari itu cukup sampai 6 juta pengguna itu yeah. uh -huh. um, jadi kita itu aspek kedua yang kita buat yang ketiga ialah penguasaan dari segi peraturan jadi dalam dalam peruntukan yang disediakan ini hmm. kita ada uh, elemen pengukuhan bagi penguat kuasa hmm. termasuk pindak-pinda pada akta kita yang ada dan sebagainya hmm. betul dan saya tengok ada satu lagi aspek yang mungkin boleh kita gengah dari segi hmm. yang besar yang boleh kita kita sebut di sini. Kita hmm. dalam dalam konteks uh, dua kalang air di Malaysia ni kita ada dua masalah besar. Satu, setengah-setengah negeri dia tak ada tak ada sumber air. Sumber air yang sangat terhad. Okey. <coughs> Contohnya macam Melaka. Ha. Uh, Langkawi yang bergantung pada air di di tanah besar. Hmm. Labuan yang masih bergantung pada air tanah besar dan sebagainya. Jadi Masalah masalah ialah masalah sumber air. Hmm. Jadi kita perlu bangunkan sumber air ini supaya bila waktu kemarau, waktu kritikal, hmm. mereka tidak putus bekalan air. Hmm. Yang kedua <coughs> ialah bagaimana untuk kita distribusi air ini hmm. ya, supaya pengguna-pengguna kita dapat bekalan air bersih. Hmm. dan ini diantara masalah yang kita yang berpanjangan dan kita berusaha ke arah, pertama mengurangkan rizal majin uh, NW kita yang agak tinggi hmm. yang keduanya kita cuba supaya penjimatan air dapat digunakan orang Malaysia ni banyak guna air kadang-kadang <laughs> dia mandi pun oh, lama kita puas ketuk pintu pun tak buka lagi. <laughs> Kalau perempuan mandi bunga, mandi susu ah, lagi tak, ha. tak oh. ini lagi dah pemilik spa banyak ah, air spa gunakan. Lagi eh. Banyak air guna jadi ah. kita nak guna supaya jimat air sikit ah. supaya yang keduanya kita nak manfaatkan air terawak hmm. daripada logi-logi kita, logi kumbahan kita ni, hmm. kita urus air bagus. Dia dah keluar air kategori satu, sangat baru. Tapi kita selama ini kita lepaskan ke sungai. Sekarang ini kita nak cuba manfaatkan air daripada industri ini kepada daripada pada logi kumbahan kita yang dah protes, kita hantar ke kilang industri. Uh. Eh, untuk indasi, bukan untuk minum lah. uh. bukan untuk minum, lah. tapi untuk kilang indasi. Daripada apa yang Dato' Sui uh, kupaskan, saya melihat pada dua perkara. Pertama adalah macam mana kita nak uh, mungkin mencipta sumber air baru dan juga me membuat satu reserve baru terhadap sumber air, sumber air yang kedua ya. adalah uh, pastinya uh, mesej terhadap penjimatan itu berlaku kepada masyarakat. Mungkin dari aspek hubungan antara kementerian bersama dengan pemain-pemain industri yang sebenarnya dalam isu air ini banyak Yeah. Pencemaran itu datang daripada pemain-pemain industri bagaimanapun yeah. dari segi dia banyak itu. kalau kita tengok dia kalau kita kaji punca dia banyak pihaklah yang terlibat yang perlu kita koordinat bersama hmm. Hmm. saya lebih suka mengambil pendekatan bahawa kita tidak blame mana-mana pihak sebab hmm. tak ada manfaat pun yang penting ialah jari jalan penyelesaian betul kalau kita ada masalah kalau kita tuju kamu punya masalah hmm. ini kamu punya masalah hmm. masalah tak selesai yeah. Jadi apa jalan keluar kepada masalah mm -hmm. tu. Jadi kita kementerian kita koordinasikan dengan semua mm -hmm. pemain industri termasuklah operator perairan negeri, mm -hmm. majlis PBT, kerajaan-kerajaan negeri mm -hmm. dan sebagainya supaya kita tangan yang bersama hmm. sebab sumber air berada pada bawah kerajaan negeri yang yeah. bekalan air berada pada pada operator-operator air yang dilesenkan oleh Suranjaya Perkhidmatan Air Negara Sepan hmm. Sepan bagi lesen hmm. pada operator air untuk operasi hmm. tapi bila ada masalah masalah kita bersama hmm. jadi oleh kerana itu, kita seringkali duduk bersama kita bincang cari jalan macam mana hmm. untuk menyelesaikan dan kuasa undang-undang satu bab hmm. kita boleh tingkatkan dan sekarang kita dalam pilihan untuk tingkatkan Uh, denda daripada RM500,000 kepada rm Ya, Hari ini pun ada satu kes yang kita bawa ke mahkamah ya. uh, tentang kesalahan yang baru-baru ini. -baru mm. uh, hukuman, uh, dan saya seringkali sebut bahawa kita tidak akan kompromi dengan mereka yang mencermatkan air di segi kuat kuasa undang-undang. Mm. Tapi yang penting, masyarakat perlu didik juga. Kalau mm. kita buang sampah merata-rata, ini sekarang musim banjir. Mm. Dan faktornya mungkin kerana faktor uh, plastik sampah yang kita buang ya mm. uh, masuk longkang, kemudian mm. tersumbat longkang sikit saja. Mm. Mm. Uh, tapi kerana plastik, sebab itu sekarang kita dekat arah bagaimana untuk melestarikan alam termasuklah mengurangkan penggunaan plastik hmm. uh, sekali guna dan sebagainya. Baik, bila Datuk sri mengatakan mengenai isu sampah ni tadi semacam hmm. sekarang monsun timur laut yeah. berlaku banjir tapi itu tak apa itu memang bencana alam semula jadi hmm. tapi bila banjir kilat ni yang disebabkan isu sampah kita boleh melihat 50 juta diperuntukkan bagi mengatasi masalah ini. Bagaimana sebenarnya perancangan daripada Kasa sebenarnya Baik, kita uh, ada dua tiga perkara besar yang kita buat di Pekat Kementerian. Mm. Uh, uh, pertama kerjasama dengan PBT dan pihak-pihak agensi-agensi yang terlibat. Ini mm. perlu. Mm. Uh, yang keduanya kita uh, sampah di sungai ini perlu diurus. Mm. Uh, dan kempen jaga sungai kebersihan sungai ini telah lama kita berjalan. Alhamdulillah mm. rasa dah ada kesan. Cuma apa yang saya buat, uh, apa yang yang kami buat di Pejabat Kementerian ialah Sungai-sungai kita ni kita kempen bagus. Hmm. Tapi siapa nak jaga? Ah. Sekarang ni kita letakkan setiap uh, sungai kita ni kena kena ada agensi yang menjaga, ada komuniti yang menjaga. Oh. Lantaran itu kita buat antara projek kita buat ialah denai sungai. Hmm. denai sungai ni sepanjang sungai-sungai yang penting ini kita kita buat denai supaya dapat dimanfaatkan orang mah guna tempat tersebut untuk jogi dan sebagainya. Hmm tujuannya apa dia tujuannya ialah bukan untuk untuk denar tu sangat sebenarnya tujuan besar ialah untuk menjadi mata telinga kepada kerajaan supaya kalau ada orang yang membuang kekotoran mm. ataupun pencemaran mm. kita terus dapat maklumat yang keduanya mereka tak berani lah kalau tempat tu hidup biasa tempat orang buang sampah ni tempat yang terlindung terpencil. tak ada orang terpencil sebagainya jadi kita kita hidupkan aktiviti itu. kemudian kita libatkan masyarakat kita peruntukkan kepada NGO-NGO kita supaya mereka aktif Hasrat saya besar ialah untuk melihat sungai-sungai utama kita ni jernih dan cantik. Kalau kita boleh ceriakan sungai, hmm. dan kalau kita boleh tepi sungai kita ada cantik, orang pergi berkelah, hmm. menyebabkan kita rasa seronok ikan pun baru ni bila pkp kita tengok peringkat pertama kita kan dalam nah. sungai kita mula jernih kan ah uh, mula jernih ikan-ikan pun buka ikan ni, buaya pun ada <laughs> uh, dulu tak nampak buaya ingat kan tak ada kan. buaya pun nampak <laughs> jadi saya tengok ini usaha-usaha yang kita buat di peringkat kementerian uh -huh. dan kita rasa kalau sekiranya kita kolaborasi kita berjalan baik penglibatan beberapa agensi kita kementerian dan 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 kementerian negeri saya yakin hasrat kita akan tercapai insyaallah. Ya. Itu bercerita mengenai soal air. Jadi dalam Kementerian Alam Sekitar juga tidak pernah dipisahkan dengan pembangunan teknologi terbaru khususnya teknologi hijau apabila yeah. kita bercerita mengenai teknologi hijau bukan sahaja sekarang kita fokuskan pada tahun 2020 malah sudah beberapa tahun yang lepas kita telah memberi mm. fokus terhadap uh, penggunaan teknologi hijau yang mana kalau kita lihat sekarang lampu jalan pun sudah banyak menggunakan teknologi solar yeah, yeah. dan juga kalau di pulau juga ada pembangunan kincir angin dan sebagainya jadi di Kementerian uh, Alam Sekitar dan Air uh, macam mana peruntukan diperuntukkan untuk membangunkan teknologi hijau di Malaysia berbanding dengan teknologi konvensional Okey um ini soalan yang sangat menarik. Pertama sekali kita kita ada polisi supaya pembangunan kita mesti bertepatan dengan SDG Sustainable Development Goal yang telah jadi asas kepada pembangunan negara. Bermakna kita tidak menyekat pembangunan, tapi elemen pembangunan mesti mematuhi piawai yang kita yang dah diatur hmm. supaya setiap elemen pembangunan dia tidak mencemarkan alam, tidak merosakkan. Akhirnya kita juga akan jadi terbeban. Ya. Okey, sehubungan so, itu apa yang kita boleh kita boleh buat? Hmm. Pertama sekali kerajaan telah memperuntukkan lebih dalam 2 bilion ini sebagai insentif kepada usaha-usaha melestarikan Uh, eh, teknologi hijau. Mm. Maksudnya, mana-mana kilang industri produk yang boleh mengeluarkan elemen bertepatan dengan teknologi hijau, mm. mereka boleh mohon mm. uh, 2% jaminan untuk uh, peruntukan bagi ditangguh oleh pihak kerajaan daripada pinjaman dia. Mm. Tujuannya ialah untuk kita galakkan uh, 2 bilion untuk tempoh 2 tahun. Berarti 1 bilion setahun mm. diperuntukkan supaya kita nak galakkan. Hasrat kita, kalau boleh, Uh, pada pada tempoh yang dekat ini kita boleh mencapai perubahan-perubahan disebut tadi lampu yang penjimatan tenaga dapat kita guna kita tingkatkan pun ang solar mm -hmm. uh, kita tingkatkan penjimatan air kita tingkatkan elemen-elemen hijau mm -hmm. banyakkan tumbuhan banyakkan kempen-kempen kesedaran jadi kalau ini dapat kita jalankan dengan baik pertama kita berjaya mengurangkan perbelanjaan kita mm. yang keduanya alam sekitar lebih baik lebih, mm -hmm. lebih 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 indah dan kita hidup dalam suasana yang yang seronok ya mm -hmm. kita boleh tengoklah pagi-pagi kalau kita buka satu satu gambar katakanlah gambar seorang peminat kepada air terjun pagi-pagi mm -hmm. dia buka dia tengok gambar air terjun feeling dia jiwa dia tu berubah pada waktu itu betul kan uh, Syafika minat warna apa saya, saya merah. merah. Oh, merah. Ah, okay. Tapi kalau dia pergi bercuti tetap dia nak cari sea view. Ya, yeah. yeah. ah, <laughs> tetap nak tengok laut. Tengok laut, juga. <laughs> tak. Ha. Tak tengok, tengok hijau. Tengok ha. hijau, tengok ceria. Ceria tak lah ceria. yang penting yeah. ceria. Ceria tu macam-macam. Ada -macam. orang merah dia rasa ceria. Ada orang hijau rasa ceria. Mm -mm. Saya, saya pakai atas hijau lagi ni. Ini <laughs> bukan belam-belam pun ceria juga. Okey, apa yang penting keceriaan. Uh. Keceriaan tu kita lahir dalam, kita nak keceriaan tetapi kalau alam tu tak ceria, mm -mm. Uh, environment tak ceria. Macam mana kita nak ceria? Betul. Uh, kalau kita bangun pagi tengok bersepah dalam rumahlah contoh mm. uh, anak berterabur uh, uh, semua kita tengok pun kita bengang kan serabut mm. serabut kepala ya mm. macam orang kata bila serabut kepala pergi mancing mm. uh, kalau kita pergi mancing pula tali itu berserabut pula lagi pening mm. <laughs> jadi jadi saya nak tengok bagaimana kita boleh berkongsi keceriaan itu lahir daripada persekitaran yang ceria mm. suasana yang ceria jadi usaha ni usaha semua pihak. Kementerian mm. melalui kerajaan akan berusaha menyediakan dana. Mm. Tapi dana boleh sedia. Mm. Tetapi kalau kesedaran tak ada, mm. akhirnya kita akan balik memupus sembel yang sama. Mm. Dan kita tengok sekarang bila sebut tadi soal banjir kan, soal banjir sekarang ini musim banyak-banyak banjir, banjir kilat berlaku. Mm. Banyak kilat ni kalau kita tengok dia dia perlu sikit masa dia akan lepaslah tetapi isu eh, pada awal hujan lebat turun tu mm. lebih daripada biasa-biasa. Memang pada waktu itu semua sampah-sampah sar akan terkumpul di hmm. di laluan sungai, hmm. di parit tersebut. Jadi kalau kita tak urus dengan ini, sampah-sampah sebagainya memang dia akan memasuk untuk untuk sampah tu lepas semua bila tekanan air lebih tinggi. Hmm. Jadi kalau kita boleh bina kesedaran ini. Jadi itu di hasrat kita lah. Hmm. Peruntukan kita sedia, usaha kita jalankan, agensi kita libatkan semua, kesedaran masyarakat bersama. Jadi keempat-lima agensi ini kita yakin dia boleh mencetuskan satu perubahan. antara yang paling so. suka pada saya adalah kesedaran masyarakat terutamanya uh, pendidikan alam sekitar ini telah pun kita suntik sejak daripada kecil lagi. Ya. Yeah. Kempen 3R daripada dulu yeah. kan kita asingkan sampah tapi kejayaannya sangat subjektif di Malaysia. Ada yang kata berjaya, ada yang kata tidak berjaya. Malah kalau kita lihat di restoran makanan uh, apa makanan uh, segera masih ada lagi yang tidak membuang sampah sisa makanan sendiri ke dalam sampah. Jadi, yeah. mungkin dari aspek pendidikan daripada uh, sedari kecil bagaimana Kementerian Kesihatan melihat perkara ini uh, dan juga antara inisiatif yang untuk menyentuh dan juga menyentuhi golongan yang muda ini supaya mereka faham tentang kepentingan alam sekitar. Masih ini satu soalan yang menarik. Saya tengok begini, yang pertama sekali saya setuju bahawa kalau kita nak didik, kita mesti bermula daripada awal. Hmm. Rasa jijik dengan sampah, rasa jijik dengan pencemaran, hmm. rasa jijik dengan kekotoran, itu perlu dibina. Yang kedua, bagaimana kalau di rumah kita kita sendiri kita uruskan kita kena didik anak kita untuk mengurus contoh dalam rumah kita kalau sekiranya minyak masak kita kita tuang dalam sing hmm. sebagai contoh dan itu di antara penyebab utama longkang kita akan tersumbat banyak yeah. okey dan dan kita jangan ingat pencemaran sungai tu dia berlaku di sungai Pencemaran sungai yang berlaku di rumah kita. Hmm. Masuk longkang, longkang masuk parit, parit masuk sungai. Yeah. Jadi jadi oleh kerana itu pengasingan bahan-bahan uh, yang yang seperti kita kita kempen supaya uh, kumpulkan minyak terpakai sebagai contoh. Hmm. Di rumah kita, saya concern sangat dengan isu plastik. Kalau boleh plastik ni kita jangan buang sekali dengan sampah-sampah biasa. Asingkan plastik. Hmm. Uh, kita dalam usaha untuk mengurangkan penggunaan plastik tapi semasa ni kita memang guna plastik pun rata-rata uh, guna plastik. Okey, apa nak buat? Hmm. Plastik tu perlu diasingkan supaya letakkan di tempat supaya pelupusan dia kaedah dia dapat kita. Kalau kita buang sekali situ akhirnya dia akan jadi bebanan sebab sampah lain dia dia boleh rosak, boleh musnah tapi plastik tak boleh. Ya, betul. Akhirnya plastik dia jadi masalah saya baru-baru ini. Bila kita tengok dalam video banyak rencana ikan-ikan uh, uh, yang uh, penyu yang Oh, belah puruk dia ada plastik dalam, mm. dalam dia. Kemudian penyu yang terperangkap dengan dengan tali pancing yang dia buang, pukat yang dia buang di laut. Mm. Uh, kemudian kita tengok pula di, di tepi pantai, kambing-kambing yang kuruh kering. Pasal bila kita, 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 kita buka, kita tengok ada plastik dalam dia. Yeah. Sebab dia orang ni, dia kambing, dia binatang-binatang ni. Dia mm. rasa masing-masing dia makan. Betul. Ha, mm. akhirnya, saya bawa ni waktu-waktu korban ada sahabat saya sebelah lembu buka pok dia tengok panjang plastik plastik ya oh jadi pasal apa? sebab kita ambil mudah hmm. jadi saya balik pada pusat tadi kita didik di di rumah kemudian kita kerjasama dengan pihak PBT supaya bila diasingkan sampah-sampah sebut maka pengurusan seterusnya juga dapat diasingkan. Jadi ada timbul kadang-kadang pengasingan tu berlaku tapi bila masuk lori lori yang sama masuk sekali. Yeah. Keranya apa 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 pointnya. Uh -huh. Jadi oleh kerana itu dia juga mesti diurus. Sebab macam contoh kita sedang buat sekarang ialah pengasingan-pengasingan melalui pihak, pihak BBT ini saya rasa sangat baik. Pengasingan telah dibuat dan usaha supaya supaya pengasingan tu dapat berjalan sampailah ke end point dia, sampai uh -huh. point akhir dia. Dan kita harapkan kesedaran itu Ibu bapa kena ambil peranan. Hmm, betul. betul. Ha. Selain anak daripada... Teguh, ya. Saya kepada ya. ha. anak, nampak bapa buang sampah, anak kena tegur bapa. Oh. Ha. Bapa guna. kadang kadang sambil saya makan tu dicampak ya. Ah betul. Ha. Buka tingkap. Campak luar. Campak luar. Ha. Kalau Dan ingat Ridwan ha. jangan buat. Kalau, kalau cerita tentang pesanan begitu, saya ha. ada terbaca dengan satu kata-kata dia kata anak-anak akan ikut apa yang ibu bapa buat, yeah. bukan yeah. dia ikut apa yang disuruh ibu bapa. Hmm. Jadi selaku mak ayah kita kena buat baru anak kita boleh buat kita ridho ya baik tak, itu betul. itu betul tingkah laku kita lebih mudah dicontohi oleh anak berbanding yeah. apa yang kita ucap betul betul, betul. bila kita bercakap mengenai pengurusan sampah pengurusan air satu lagi pengurusan yang kita perlu fikirkan dan juga kita perlu lihat bersama-sama ialah pengurusan pembentungan Ya. Yeah. Uh, bagaimana pula dengan itu ya tu sri Okey, sistem pemerintahan kita ni pun uh, pertama sekali sistem pemerintahan ada dua dua perkara. Satu sistem yang individu yang rumah-rumah. Hmm. Yang ini perlu diurus. Kadang-kadang hmm. sejak buat rumah sampai sekarang, 4-5 tahun tak pernah dicuci pun, tak pernah disedut pun. Akhirnya apa yang berlaku, oleh kerana benda itu di belakang rumah, dia tak peduli, dah mengalir, keluar dan akhirnya dia masuk longkang. Hmm. Jadi kita uh, sedang sedang melaksanakan suatu pindaan supaya mewajibkan. Hmm sekurang-kurangnya dua tahun sekali mesti pembersihan uh, logi kita diubah. Di hmm. Itu yang pertama individu. lah. Hmm. Tapi yang besar ialah sekarang ini di pekat kementerian, kita cuba uh, buat sistem pemotongan berpusat. Uh, maksudnya, semua sistem pertunangan kita ni kita kita satukan dia satu logi kita. Pertama sekali uh, penyematan kos, yang keduanya kita nak kurangkan penyemaran tadi lah. Hmm. Jadi bila apa yang kita buat sekarang ialah sistem pembentukan perpusat ini semua kawasan-kawasan perumahan baru dan sebagainya kedai-kedai dia akan salurkan satu satu sistem tempat hmm. perpusat dan kita akan uruskan di situ. Hmm. Pertama sekali dengan itu kita boleh menjimatkan kos yang keduanya air yang kita rawak itu kita hmm. boleh manfaatkan balik ke industri ya, berbanding kalau kita individu yang, jadi usaha uh, sistem uh, berpusat ini kita di segi bajet kita, kita peruntukkan antara termasuklah juga di pusat-pusat pelancongan kita hmm. Kadang-kadang pusat pelancongan ini pun kena urus sistem kumbahan dia hmm. supaya dia tidak mencemarkan laut kita dan sebagainya dia mesti diurus betul. Jadi, jadi dalam uh, bajet pada kali ini kita ada peruntukan hmm. uh, untuk kita membangunkan uh, pem, sistem peruntungan di bawah pulau uh -huh. untuk tu yang keduanya di peringkat industri uh, kita kita cuba uruskan dan termasuk juga apa yang dibangkitkan ialah sistem bagaimana ada empat projek besar kita dalam sistem perusahaan ini uh, di Pahang, uh, di Kuantan, di rumah kota dan sebagainya uh, dan juga yang kita di, di Perak, uh, kita bangunkan di daerah Papan di, di, uh, di Perak kemudian juga sistem di Bayang Baru di Pulau Pinang Uh, saya tengok dalam dalam peruntukan kita peruntukan 934.5 juta mm. disediakan untuk memastikan rakyat Malaysia dapat akses kepada khidmat tuntungan yang lebih meluas dan berkualiti. Mm. Uh, jadi itu sepanjang perbincangan kita kita banyak memfokuskan kepada apa yang akan kita lakukan untuk kesejahteraan dan juga kemaslahatan masyarakat di Malaysia. Mm. Uh, pembangunan kita disandarkan kepada SDG sustainable development goals di bawah pertubuhan bangsa-bangsa bersatu yeah. jadi hubungan antara negara terkait rapat dengan alam sekitar contohnya kita dengan indonesia isu jerebu tidak pernah putus walaupun tahun ini hmm. alhamdulillah tidak ada jerebu hmm. Hmm. jadi dari segi kolaborasi kita dengan negara luar pula bagaimana dari segi alam sekitar okey terima kasih isu kita dengan dengan jiran-jiran kita ni adalah Biasalah kita berjiran dengan negara sama berjiran dengan rumah. Hmm. Jadi isu kita jiran dengan isu yang biasa isu jerubu lah. Selama ini kita banyak tahu berdepan dengan jerubu hmm. khususnya pada musim-musim kemarau. Alhamdulillah tahun ini tak berlaku mungkin perubahan cuaca yang berlaku. Hmm. Rupanya cuaca ini mempengaruhi juga COVID ni Ya, telah mengubah cuaca. Negara kita tahun ini tak ada jerubu Alhamdulillah. Hmm. Walaupun uh, tak ada jerubu, kita di perikad jatuh kuasa jerubu kebangsaan, kita adakan mesyuarat. Hmm. Saya mempengusikan mesyuarat tersebut untuk buat persiapan apa-apa lah, pun kita kena ready. Betul. Tak berlaku alhamdulillah. Mm -hmm. Tapi kalau berlaku sekarang kita dapat ada persiapan. Jadi kita kita uh, guna pakai uh, platform yang kita sedia ada. Mm. Contohnya kita ada ada bawah ASEAN. Dan bawah ASEAN kita ada jawatan kuasa jurubu mm. uh, dan sebagainya. Jadi oleh kerana itu kita di peringkat ASEAN kita memperkasakan hubungan. Dan saya sendiri bila diamanahkan dia sebagai um, jawatan, sebagai menteri alam sekitar kita berhubung dengan Indonesia. Ya, kita bangun dengan jiran-jiran kita supaya kita boleh kolaborasi bersama sebab hmm. isunya isu jiran kita, isu bersama. Jadi uh, mereka pun tak suka. Uh, tak ada orang pun suka jerubu ni. Yeah. Tapi kadang-kadang pencemaran tu tu berlaku. Jadi oleh kerana itu hubungan sesama kita kita jaga dan kita jalin dan kita uh, lihat apa yang kita boleh bantu uh, bila berlaku satu musibah. Ya. Uh, jadi saya ingat konsep ni lebih baik untuk untuk kita sama-sama contohnya bila kita tengok jiran kita susah takkan kita nak tekan dia dia yang tengah susah mm -hmm. jadi kita offer apa yang kita boleh tolong dia mm -hmm. begitu juga waktu kita susah apa yang jiran kita boleh tolong kita mm -hmm. contohnya bila berlaku negara kita masa ada gempa bumi mm -hmm. bila berlaku bumi kita tengok banyak negara tu bantu pas apa orang tu tengah susah maka yang lain pakat bantu dalam kekjerubu dan sebagainya uh, bagi kita kita lihat hubungan tu yang penting kita jaga hubungan, kemudian kita bina reputasi yang baik, kita jari jalan penyelesaian hmm. bersama. Ya, jadi Alhamdulillah kita harap ke atas ak atau akan datang pun mungkin harap jerubun tak berlaku lagi. Yeah. <laughs> baik. Itu kolaborasi ataupun kerjasama dengan jiran-jiran negara kita lah. Bagaimana pula kerjasama KASA dengan kementerian yang lain? Alhamdulillah. Saya uh, oleh kerana KASA ni dia terlibat dengan beberapa, beberapa pihak. Hmm. Uh, kalau kita bincangkan sektor air pun memang terlibatkan dengan dengan negeri, hmm. dengan operator air negeri, -negeri dan sebagainya. Apatah lagi kalau kita bincang soal alam sekitar, pencemaran melibatkan kementerian lain uh, termasuklah uh, KPKT, Kementerian Perumahan dan Tempatan, yeah. uh, termasuk juga Kementerian Kesihatan dan hmm. sebagainya. Jadi oleh kerana itu kita ada ada jatuh kuasa bersama dalam setiap hmm. isu tu kita wujud jatuh kuasa untuk kita duduk bersama dan saya sering jumpa sering kali jumpa kawan-kawan rakan-rakan menteri kabinet hmm. untuk kita duduk kita bincang cari jalan penyelesaian apa yang masalah sebab uh, dia saling kait mengait uh, isunya contoh beginilah bila uh, bila tak ada air hmm orang datang ke kementerian, uh, khas Kementerian Alam Sekitar daniah hmm. sebab dia, dia, dia kan ada ada fakta, ada perkataan ada air. air. Walaupun air luar bandar sebenarnya bawah KPLB. Ah, uh, Kementerian Pengunaan Lua Luar Bandar. kadang-kadang uh. uh, air juga dibekal oleh Kementerian Kesihatan. Oh. Ya, yeah, melalui air-air tadahan, air bukit sebagainya tu di kampung-kampung pedalaman. Ah. Uh, sama juga dengan dengan isu pencemaran, bila cemar saja orang bagi pada alam sekitar. Tapi punca cemar tu mungkin daripada faktor-faktor domestik dan sebagainya. Jadi, oleh kerana itu, kita kena collaborate. Kita kena adakan kolaborasi. Hmm. Dan saya fikir hubungan sangat baiklah Alhamdulillah, hmm. tak ada masalah. Hmm. Hmm. Kita boleh duduk, kita boleh bincang, kita boleh jari-jari jalan penyelesaian. Saya fikir satu, saya dah. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Ada. Ah, Alhamdulillah. Okay. Secara ringkasnya, harapan Datuk Sri. Masa depan kita bagaimana Alam sekitar? Allahumma salla ala Muhammad. Saya bila diamanahkan ini, saya rasa ini satu tanggungjawab besar. Kita untuk jaga-jaga satu jaga. soal yang pertama, mungkin kita terikat dengan berapa komitmen kita dalam dalam perjanjian antarabangsa kita dengan Paris Agreement dan sebagainya. Hmm. Okey dengan PBB tu. Okey ini satu tanggungjawab tapi besarnya ialah bagaimana kita nak urus. Uh, saya harapkan supaya uh, semua segmen pembangunan mesti follow uh, SDG. Uh, hmm. Sistem supaya Uh, kita nak negara kita maju negara kita sedang membangun sekarang ni betul uh, tanah kena banyak dibuka mm -hmm. uh, perumahan kena banyak didirikan kilang-kilang mm -hmm. industri -kilang kena perbanyakkan tapi di waktu yang sama kalau kita tak urus cermat pada waktu ini risikonya mungkin 10 tahun akan datang 20 tahun akan datang mm -hmm. jadi oleh kerana itu kita misi susun kita segi peraturan kita kita alhamdulillah banyak pihak mematuhi peraturan yang ada. Tapi hmm. dalam banyak-banyak tu akan ada juga satu dua yang buat buat hal. Hmm. Yang buat hal ni kadang-kadang yang menyebabkan efek pada orang ramai. Hmm. Betul. Satu Betul. pencemaran je. Hmm. Jadi hmm. oleh kerana itu bagi saya masa depan kita harapkan insya-Allah di pihak kementerian kita susun peruntukan dana yang yang banyak diamanahkan pada kementerian ini kita saya akan jamin ia digunakan secara baik hmm. dengan penuh sempurna dengan penuh amanah dengan dana tersebut dan kita harapkan insya-Allah Uh, dengan peruntukan yang ada perancangan yang telah disusun oleh pihak Kementerian agensi terlibat semua dapat bersama saya yakin KASA akan mampu untuk melaksanakan amalan sebut pakar-pakar yeah, kita dengan orang bersama kita berusaha, uh, mudah-mudahan Allah taklah mudahkan mm. Amin. insyaAllah mungkin selepas ini kita akan memberi fokus pula bagaimana Kementerian kes uh, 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 Alam, alam Sekitar dan AI uh, memberi fokus terhadap Perjanjian Antarabangsa dan juga Sustainable uh, Sustainable Development Goals secara khusus. Mungkin selepas ya, ini, terima uh, ya. kasih banyak-banyak kepada yang berhormat, Datuk Seri Haji Tuan Ibrahim Tuan Man, mm. Menteri Alam Sekitar dan Air. Lebih kurang dalam 30 minit, kita mengupas tentang apakah hala tuju Kementerian Alam Sekitar dan Air di Malaysia. Selepas mm. ini, kita nak lihat juga.